¡Sápalo! ¡Sápalo! ¿El canguro aquí? ¡Oh! ¡Mati! ¡Bambi! ¡Mira que vos! ¡Ponelo, ponelo, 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 Kau pakai kili spray. Main aja. Habis. Tapi boleh kot, boleh dulu. Assalamualaikum semua. Hapus tadi je follow kotak. Hapus tak emoji. Naiklah global balik. Macam mana tu? Taklah, ni tak push. Penatlah kalau nak push. Nak tu pula nak push. Susah lagi ni. Hey Kaido, thank you 50 star. Kena squad easy ke kan? Squad tu sebelum ni MYA, sekarang easy. Easy e-sport. Main dengan Tachus. Saya dah last game. Oh, last game ni akan terkirut tu apa. Ai, salah itu tu. Ai, aduh. Kenapa pergi beli benda tu pula? Okay. Ni ada nak okay-okay ke? Tak ada pula. Eh, penipu. Ada bapa-bapa teman-teman. Hah? Ih, rosak. Hero OP. Thank you, Roy Nishan. Satu star lagi. Eh, jumpa. Game ni memang susah lah ni. Kita yang terhidup ni. Hero apa tu yang sakit? Yang hero apa pula? Hero, hero apa muncul buat? Tampak macam tu sekali damage ni. Pantai dia ni. Pula. Eh, tak ada kicker kot. Aduh, aduh, aduh. Zoom. Tak kena, tak kena. Eh, aduh, mak. Ni, let's load. Banyak yellow ni. Kita cari level 4 dulu. Kajar bro. Tak apa-apa, santai-santai. Ah, nasib. Skip it. Dapat itu kan. Tolong! Tolong! Oh, shit! Mati ni. Mantap, boss. Macam extreme je gini. Hard, hard game, hard game. Dia dah rugi arti dah tu si Tigre tu. Skip it, boom!
Ikut. Hoya! Yes. Okay. Eh, aku dah. Apa benda itu fly tu? Okay. Fly tu mabuk. Kena main si gara-gara salah kelilin. Haa, salah kelilin. Tapi tu tak ada masalah pun. Alamak. Hard game. Skip it, boom. Wait, go. Gua ada ngamuk. Gua ada ngamuk. Siapa lagi mau? Woi. Aduh, susah lah geng. Dah tak party ke tak solo? Solo macam ni lah. Solo barbar. Okey, kau jadi. Oh, lama. Ih, pening dah jam apa ni? Bukan jam apa, tim saya main apa ni? Hai. Oi. Skip it, boom. Bam. Nice. Kita punya tank je. Tank dia selamat lah. Tak buat yang lain. Atas tu hati-hati. Jangan. Ini gara-gara Leo. Mod ni sebenarnya ni. Seorang yang buat hal. Leo mod. Oh, Leo mod. Mantap. Load. Load. Siapa itu? Kagura ke sini. Oh, mati. Skip it, boom. Bam, ambil. Lagi, bos. Boleh load. Boleh load ni. Kalau kotak lah, boleh load. Yes. Wow. Kasih tahu. Wow. Come back, bos. Mati. Yeesh.
mana ni? Apa siapa tu? Oh, oh dapat tu. Eh, kena cancel lah. Nampak tak? Kena cancel. Aduh, rugi. Boleh, mantap. Mantap, mantap. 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 Nampak, Leo mode baru ada function ke late game. Hei! Tak ada minion. Boleh, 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 boleh. Go, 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 go. Kasih tahu. Kasih tahu. Boleh, boleh, boleh. Boleh end, boleh end, boleh end. Come on. End, boss. Wow. Dah lah, geng. Itulah dia last game. Asyik baik menang. Saya tak give up. Cuma saja dia cakap give up tadi. Sebab, yelah kan. Mana tahu itu solo. Harap pada takdir. Rah. Last game juga ya MVP. Nampak? Gara-gara Yomok ni. Yomok yang atas tu buat game tu.